kita orang Islam kita diajarkan agar setiap hari melakukan penghijrahan ke arah yang lebih baik. Maka pepatah Arab menyebut, "Man kana yawmuhu mithla amsihi fa huwa Mana-mana orang yang hari ini sama je dengan hari kemarin. Tak bertambah dari sudut imannya, tak bertambah dari sudut amalnya, tak bertambah dari sudut ilmunya, maka orang itu sebenarnya dia tertipu dengan kehidupan dia. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan Tuan Nazir bersama dengan Ahli Jawatan Kuasa Masjid Al-Falah USJ 9. Tuan Imam, Tuan Bilal, para alim ulama, pemimpin masyarakat, para habaib, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan, dan tak dilupakan kepada para pelayar yang melayari program Maghrib kita melalui pelbagai medium siaran sama ada FB Live ataupun melalui channel Medina Studio yang melayari dari barat kita doakan moga mendapat berkat yang melayari dari timur kita doakan moga terus makmur yang melayari dari utara kita doakan moga terus sejahtera yang menonton dari selatan kita doakan keampunan dan keberkatan mudah-mudahan kita semua termasuk dalam kalangan hamba-hamba Allah yang dimuliakan di sisinya pada malam ini amin ya rabbal alamin insyaallah pada malam ini bersempena dengan kurang lebih tujuh hari lagi sebenarnya untuk kita masuk ke dalam tahun baru hijrah Maka sukalah saya untuk membawakan tajuk pada malam ini Mudah-mudahan bermanfaat kepada saya dan kepada para jemaah sekalian Berkaitan dengan tajuk hijrah yang terbaik insya Allah. Hijrah yang terbaik Kita orang Islam kita diajarkan agar setiap hari melakukan penghijrahan ke arah yang lebih baik. Maka pepatah Arab menyebut, Man kana yaumuhu misla amsihi fahuwa marbubun. Mana-mana orang yang hari ini sama je dengan hari kemarin. Tak bertambah dari sudut imannya. Tak bertambah dari sudut amalnya tak bertambah dari sudut ilmunya maka orang itu sebenarnya dia tertipu dengan kehidupan dia wa man kana yawmuhu khayran min amsihi fahuwa rabih mana-mana orang yang hari ini lebih baik daripada kemarin kalau tadi sama macam kemarin tahun ni macam tahun lepas tak ada perubahan kalau yang kedua ni, hari ni lebih baik dari kemarin. Tahun ni lebih baik daripada tahun sebelumnya. Minggu ni lebih baik daripada minggu sebelumnya. Fahuwa rabih. Maka kata pepatah Arab, orang ni sebenarnya orang yang beruntung. Tapi ada golongan yang ketiga. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi apa huwa mal'un tapi mana-mana orang yang hari ini lebih teruk daripada kemarin bukan setakat tak ada perubahan tapi lebih teruk maka orang inilah sebenarnya orang yang terlaknat ataupun orang yang sudah jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa taala maka di sini kita faham Hijrah di dalam Islam kita dituntut untuk melakukan setiap hari menjadi insan yang lebih baik, hamba yang lebih baik daripada sebelumnya. Cuma yang tuan-tuan yang kita kena faham, penghijrahan ini dia merupakan satu sunnatullah dalam kehidupan kita. Apa maksud sunnatullah? Dia akan berlaku sama ada dalam keadaan kita sedar ataupun tidak. Dalam keadaan kita no ataupun tidak. Hijrah pasti berlaku. Contoh, kita sebelum ada di alam dunia ini, sebenarnya kita berasal daripada tempat yang lain, alam yang lain. Betul tak? Kita asal dari sebelum itu, alam ruh. Kemudian Allah hijrahkan kita menuju ke alam rahim. Sembilan bulan, sepuluh hari kita berada dalam kandungan ibu kita. Kemudian kita dihijrahkan menuju ke alam dunia pada saat ini. Ada orang berada di alam dunia sehari saja meninggal dunia. Ada orang sampai mencecah umurnya sampai seratus tahun pun ada. Kemudian Allah hijrahkan sekejap lagi. Mungkin saya dulu, mungkin tuan-tuan dulu, Hijrah menuju ke alam yang seterusnya iaitu alam barzakh. Hijrah lagi menuju ke alam mahsyar. Sehinggalah seseorang itu dihijrahkan ke alam yang kekal abadi bagi orang yang beriman iaitu alam sa'idun, alam yang penuh dengan kebahagiaan iaitu syurga Allah Subhanahu wa taala. Ini juga disebut sebagai hijrah. Umur kita dihijrahkan kalau tuan-tuan ingatkan, ketika kita umur 17 tahun, sekarang umur 71 tahun, beza ataupun tidak dari sudut rupa parah kita. Beza dah nak. Dari sudut kudrak kita, lain. Kita tengok gambar kita umur 17 tahun dengan umur kita sekarang 71 tahun. Beza dah. Hijrah dari sudut rupa paras. Kudrak kita ketika umur 17 tahun, 5 kilo, 10 kilo jogging, itu steady je. Tapi sekarang ni, 1 kilo, 2 kilo dah sempuk dah. Hijrah juga. Hijrah dari sudut tenaganya ataupun kudratnya. Kalau di alam pekerjaan, sedar tak sedar kita juga hijrah. Betul tak? Kalau orang kerja polis contohnya kan? Gawai. Mula dengan apa? Mula dengan inspektor. Kemudian naik jadi ASP assistant superintendent kemudian naik jadi DSP hijrah deputy superintendent kemudian naik jadi superintendent polis hijrah lagi jadi ACP assistant commissioner polis hijrah lagi satu bintang one star SAC senior assistant commissioner polis Hijrah lagi jadi dua bintang. Dia panggil DCP, Deputy Commissioner Police. Hijrah lagi jadi tiga bintang. CP, Commissioner Police. Hijrah lagi jadi empat bintang. Empat bintang ni dia ada dua. DIGP, Di Deputy Inspector General Police. Timbalan Ketua Polis Negara. datuk Ayub Khan sekarang ni. Ataupun satu lagi dia ada keris silang tu. Dia ada crown pula. IGP, Inspector General Police. Ketua Polis Negara. Kemudian lepas daripada IGP, ketua polis negara hijrah lagi. Dia panggil almarhum IGP pula. Almarhum hijrah juga betul tak? Sebab itu awak, kalau awak pangkat inspektor, jangan awak ini orang yang pangkat constable. Sebab apa? Satu masa nanti akan dihijrahkan menjadi almarhum kat depan tu. Faham tuan-tuan? Ini disebut sebagai hijrah dari sudut alam pekerjaan. Sebab itulah kita katakan hijrah merupakan satu sunnatullah. Sama ada kita sedar ataupun tidak. Ataupun dalam keadaan kita nak ataupun tidak. Hijrah itu pasti berlaku. Cumanya di dalam Islam. Allah subhanahu wa ta'ala memberi jaminan. Mana-mana orang yang sanggup hijrah. Sanggup keluar daripada kepompong, sanggup berubah, Allah bagi jaminan mereka ini pasti akan berjaya. Walaupun dia bukan Islam sekalipun. Hatta walaupun dia ni bukan manusia sekalipun, binatang, haiwan yang sanggup hijrah, Allah bagi jaminan mereka pasti berjaya. Ini Allah tegahkan di dalam surah An-Nisa pada ayat yang ke-100. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsiran wasa'a." Ah. Dan sesiapa yang berhijrah, terutamanya kalau hijrah itu kerana Allah, Yajid fil ardi muraghaman kathiran wasa'ah. Maka pasti mereka yang berhijrah itu akan mendapati rezeki Allah yang maha luas lagi maha makmur. Anak yakin sebahagian besar dalam kalangan kita pada malam ni merupakan orang yang pernah berhijrah. Betul tak? Sama ada diri kita kah ataupun ayah kita kah ataupun datuk kita kah orang yang pernah berhijrah itulah yang mencipta kejayaan kita pada hari ini orang yang hijrah sampai kerja ke luar negara mereka itu pastinya lebih berjaya betul tak ada kawan-kawan kita yang kerjanya di mana kerja di Abu Dhabi UAE United Arab Emirates gajinya sampai mencecah sebulan 80000 ringgit tak nak balik sampai ke Malaysia. Kejayaan dari satu sudut, ada yang hijrah sampai ke UK, US dan sebagainya. Allah bagi jaminan, siapa yang hijrah confirm awak akan berjaya. Sebab itu kalau kita tengok berdasarkan kepada data sekalipun. Kawan-kawan kita ataupun mereka yang berbangsa Cina yang telah hijrah dari mainland dan berhijrah ke merata-merata tempat di dunia ini yang keluar daripada tanah besar Cina mereka pada saat ini sedang menguasai aset di dunia lebih daripada 3 trilion US dollar bukan million bukan billion trilion US dollar kerana apa kerana mereka berhijrah mereka berjaya mereka menguasai ekonomi di Thailand pada saat ini sebanyak 81%. Menguasai ekonomi di Filipina pada saat ini 60%. Menguasai ekonomi di Indonesia pada saat ini 73% dan menguasai ekonomi di Malaysia pada saat ini 61%. Kenapa? Allah bagi jaminan siapa yang sanggup hijrah dia akan menemui rezeki Allah yang maha luas lagi maha makmur. Cuma yang kita tuan-tuan, kalau kita rajin buat kajian dalam bentuk literature review di dalam Al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala mengulang-ulang perkataan hijrah di dalam Al-Quran ni ada sebanyak 28 kali. Ada 28 kali Allah ulang perkataan hijrah dalam pelbagai bentuk dan direction. Ada dua belas kali Allah menyebut perkataan hijrah dalam bentuk pasten. Pasten ni fi'il madhi. Ada Allah menyebut perkataan hijrah dalam bentuk future ten ataupun present ten. Fi'il mudarik ada sebanyak tiga kali. Ada Allah ulang perkataan hijrah dalam bentuk perintah hijrah fi'il amar ada sebanyak enam kali. Allah menyebut perkataan hijrah dalam bentuk singular satu kali. Dalam perkataan plural empat kali. Hijrah khusus untuk kaum wanita satu kali. Dan hijrah makaniah, hijrah dari sudut perpindahan tempat Allah sebut satu kali. Totalnya di dalam Al-Quran diulang perkataan hijrah ini dua puluh lapan kali. Dan kesemua bila Allah ulang perkataan hijrah di dalam Al-Quran 28 kali Semuanya memberi satu definisi Direction makna yang sama yang dikehendaki Allah Iaitu orang yang keluar ataupun hijrah Orang yang bergerak mencari reda Allah subhanahu wa ta'ala 28 kali itu semua ke arah satu direction maksud iaitu orang yang berubah hijrah keluar bergerak tujuannya apa untuk mencari redha Allah Subhanahu wa taala dalam pelbagai bentuk ayat ada ketikanya Allah sebut fahjur ada ketikanya Allah sebut wahjurni ada ketika disebut hijran ada ketika disebut wahjuruhun ataupun hajiru ataupun mahjura semuanya membawa satu direction maksud yang sama, iaitu mereka yang mencari redha Allah subhanahu wa ta'ala. Tentuan yang dimuliakan Allah. Malam ni kita sebut tentang hijrah yang terbaik. Moga-moga ia menjadi satu muhasabah kepada kita di akhir tahun ini, kurang-kurang lebih satu minggu lagi untuk kita masuk ke dalam tahun baru. Apakah hijrah yang terbaik? Para sahabat antaranya Abdullah bin Amru bin As. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dalam Sunan Abu Daud. Pada nombor hadis 1698. Dan disebut juga di dalam bagai-bagai kitab Imam Hadis yang lain. Pernah Abdullah bin Amru bin As. Dia tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakah hijrah yang paling baik? Kata Abdullah bin Amr bin As, Ya Rasulullah, ayyul hijratu afdal. Wahai Rasulullah, hijrah yang macam manakah yang paling terbaik? Tuan-tuan, kita boleh belajar satu hal dengan para sahabat bila mereka bertanya soalan. Para sahabat kalau kita tengok direction pertanyaan para sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat dia akan tanya number one punya amalan. The best punya amalan. Yang terbaik punya amalan. Itu kebanyakan soalan para sahabat. Ada ketikanya sahabat tanya ayul a'mali ahabbu ila Allah. Amalan apakah yang paling Allah suka? ada ketikanya sahabat tanya ayyul a'mali afdal amalan apakah yang paling afdal ada ketikanya sahabat tanya ayyus sadaqatu a'zamu ajra sedekah apakah yang paling banyak pahala kita boleh belajar satu hal dengan para sahabat bila mereka tanya soalan mereka akan tanya the best number one yang terbaik semua dah ada pahala. Semua hijrah ni baik. Semua hijrah ni bagus tapi yang terpaling baik macam mana bentuk dia? Ini membezakan. Soalan mengajar dengan mentarbiah. Apa beza mengajar dan mentarbiah? Sahabat kalau dia tanya dan Rasulullah bila dia jawab, dia akan jawab yang terbaik. Yang terbaik itulah dalam bentuk tarbiah. Faham tuan-tuan? Mengajar-mengajar ni lain. Mengajar ni mengajar-mengajar-mengajar, kemudian ditinggalkan. Contohkan. Orang mengajar, kalau dia tanya, Ustaz, kalau solat, pakai jesi bola, sah ataupun tidak? Jawapan orang mengajar, sah tak sah je? Hm, boleh je, sah je. Itu beza. Tapi kalau orang yang mentarbiah, dia akan bagi tahu, Solat, pakai jesi bola, sah. Tapi yang terbaiknya, pakailah jubah. Faham tak? Itu beza dia. Orang yang terbiah ni, dia melihat yang terbaik. Yang the best. Maka sahabat dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri, kita dapat lihat dalam banyak bentuk set-set soalan yang sahabat ajukan, maka kita dapati jawapan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukan jawapan orang yang mengajar. Tetapi dalam masa yang sama mendidik dan mentarbiah apakah yang paling yang paling baik. Salah satu soalan bila ditanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ayyul hijrati afdal?" Hijrah yang macam manakah yang paling afdal? Yang number one, yang terbaik short and precise. Pendek dan tepat jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam apa kata baginda? Hijrah yang terbaik itu adalah antahjura ma karihallah. Apabila awak mula meninggalkan apa-apa yang tak disukai oleh Allah. Tinggalkan benda yang Allah Ta'ala tak suka. Benda yang Allah Taala tak suka boleh kita tinggalkan maka ketika itulah kita sedang melakukan penghijrahan yang terbaik dalam dalam diri kita. Apa saja yang Allah Taala tak suka? Buat perkara sia-sia, Allah Taala tak suka. Buat benda yang tak senonoh, habiskan masa, itu tak suka. Kalau boleh hijrah daripada perkara-perkara ni, maka kita sedang melakukan penghijrahan yang terbaik dalam dalam diri kita. Cuma ni tuan-tuan. Bila kita sebut tentang orang yang berhijrah. Apa tanda orang itu orang yang berhijrah? Mesti ada tanda dia. Kalau mengukur berat maka mengukurnya dengan kilogram. Kalau mengukur jauh maka ukurannya kilometer. Kalau mengukur panjang ukurannya meter. Dia ada standard ukuran dia. Bagaimana kita nak mengukur orang yang sedang ataupun telah hijrah? Ada beberapa tanda yang disebutkan oleh para ulama. Yang pertama kata para ulama, apa tanda orang berhijrah? Wa man taba wa lam yazdat fil ibadati falaysa bita ibin. Yang pertama Man taba wa lam yata'allama bi'ilmin falaysa Tanda yang pertama orang berhijrah adalah orang yang bertambah dari sudut ilmunya. Tidak dianggap seseorang itu berhijrah tetapi dia tidak update ataupun upgrade dia punya ilmu. Faham tuan-tuan? Dia kata dia telah hijrah tapi ilmunya tidak bertambah ilmunya tidak berubah maka dia tidak dianggap lagi orang yang yang hijrah ilmu sama juga macam aplikasi telefon kita kan ada satu aplikasi namanya Waze Waze tu kalau tidak upgrade tidak update maka ada tempat-tempat tertentu dia tak sampai betul tak sebab apa dia kena upgrade update sentiasa jalan sentiasa tambah Highway jasa bertambah lebuh raya, macam-macam ada sekarang ni. Maka kita kena upgrade. Ada yang auto update. Tujuannya apa? Supaya bertambah dia punya capaian dia, network dia. Begitu juga orang yang hijrah, apa tanda dia hijrah? Dia mesti mau update ataupun upgrade dia punya, dia punya ilmu dia. Anda yakin tuan-tuan? Kita kan kalau kita kumpul ramai-ramai pada malam ni. Kita ambil sebagai satu contoh mudah aja. Kita minta setiap daripada kita ni angkat takbir ratul ihram. Agak-agak sama tak takbir ratul ihram kita ni ramai-ramai. Confirm tak sama. Betul tak? Sebab apa? Kita belajar takbir ratul ihram mungkinlah daripada dulu. Mungkin daripada sekolah rendah ataupun sekolah menengah. Dan tak tu je. Mungkin tapi yang tepatnya yang dituntutnya menurut mazhab Syafiinya bagaimana dilakukan takbir Rasulullah sallallahu alaihi wasallamnya mungkin beza-bezakan sebab apa tidak upgrade ataupun tidak update kita punya ilmu tadi maka apa tanda orang itu hijrah tandanya adalah dia mesti mau update dia mesti mau upgrade dia punya ilmu tersebut ini tanda yang pertamalah kata para ulama yang kedua, apa tanda orang hijrah secara ringkas hanya sebut. Tanda yang kedua, وَمَنْ تَابَ وَلَمْ fil فِي الْعِبَادَةِ فَلَيْسَ ibin <إِبْن> Tidak dianggap seseorang itu telah hijrah kalau dari sudut ibadahnya tidak bertambah. Ibadahnya tak bertambah, tapi dalam masa yang sama dia katakan, oh aku telah hijrah. Maka sebenarnya dia bukanlah orang yang benar-benar hijrah. Yang ketiga, tanda orang hijrah. وَمَنْ تَابَ وَلَمْ يَحْفَزْ لِسَانَهُ فَلَيْسَ بِتَعِبِنْ Tidak dianggap seseorang itu sedang berhijrah. Tetapi lisannya itu tidak dijaga. Perkataannya tidak ditutur di tapis kalau dia bercakap sakit hati orang bercakap cari salah orang maka sebenarnya kalau dia kata dia sedang hijrah tapi dalam masa yang sama perkataannya itu tidak dijaga sebenarnya dia bukanlah orang yang berhijrah dan tanda yang keempat kata para ulama wa man taba wa lam yughayyir rifaqahu tidak dianggap seseorang itu berhijrah kalau akhlaknya itu tidak berubah ke arah yang lebih baik kalau kasar cari salah orang kasih buka air orang dan sebagainya maka dia bukanlah tanda orang yang yang berhijrah jadi tuan-tuan di hujung tahun ini saya ingatkan diri saya dan kita semua marilah kita pasakkan niat kita untuk kita berubah tinggalkan yang tidak elok menjadi hamba Allah yang lebih baik insya-Allah. Niat untuk berubah sahaja pun sudah dikira pahala di sisi Allah. Bukankah kita pernah dengar satu hadis? Hadis ni sahih. Ada dalam sahih Bukhari pada nombor hadisnya 3395. Ada dalam sahih Muslim pada nombor hadisnya 6957. Tentang apa ni? tentang ada seorang pemuda pada zaman dahulu bukan zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaman-zaman yang dulu zaman sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam dia pernah melakukan kesilapan dosa apa dia dosa dia dia pernah membunuh seramai 99 orang pernah dengar aku hadis ni kan hadis ni sahih Bukan seorang, 99 orang dia pernah bunuh. Gangster betul dia ni. Ini kalau gelaran dia ni, gelaran panglima pancung tak bertanya. Memang kerja nak tetap orang je. 99 orang dia bunuh. Akhirnya dia jumpalah seorang ustaz. Ustaz, boleh tak saya nak taubat, nak hijrah? Apa dosa kamu? Saya telah bunuh 99 orang. Kata ustaz tadi awak tak ada can dah. Memang neraka dah tempat awak. Dia bunuh ustaz tadi cukup 100 orang. Ha, ambil kau. Jumpa seorang lagi ustaz. Ustaz boleh tak saya nak hijrah nak berubah? Maka kata ustaz seorang lagi. Boleh dengan syarat awak tinggalkan kampung halaman sekarang ni. Tuju ke tempat yang baru. Niat dia untuk berhijrah. Dia pergi ke tempat yang baru. Dalam perjalanan ke sana. Takdir Allah ajalnya sampai. Tak sampai tempat baru lagi. Di pertengahan jalan meninggal dunia dia. Ketika itu datanglah dua malaikat. Untuk mengambil ruh si mati tadi ni. Adakah kita nak tempatkan ruh si mati ni. Di satu tempat namanya Iliyin. Ataupun nak ditempatkan ruh dia di sijid. Sebab apa? Kalau roh itu roh yang baik, dia akan ditempatkan di tempat perkumpulan roh namanya Illyin. Innal abrara lafi Illyin. Kalau roh itu roh yang tidak baik, dia akan ditempatkan di satu tempat perkumpulan roh yang tak baik, roh yang jahat namanya Sijin. Wa innal fujara lafi Sijin. Duk bincang, duk nego antara malaikat. Di ilin ke di -sigil. Satu kata kena letak di lah. Sebab apa? Dosa dia pernah membunuh seramai seratus orang. Yang ni pula kata, oh tidak. Di lebih patut. Apa justifikasi dia? Kerana dia berniat untuk berubah. Nego punya nego, nego punya nego. Dapat perintah dari Allah Ukulah daripada dada si mati tadi lebih dekat dengan kampung dia yang lama ataupun lebih dekat dengan tempat yang baru yang dia nak hijrah tadi. Bila diukur, didapati dadanya itu lebih dekat dengan kampung yang baru maka ruhnya ditempatkan di satu tempat namanya Illiyin. Apa yang kita boleh belajar daripada hadis sahih ni? Bukan cerita para ulama ni hadis sahih niat untuk kita berubah nak hijrah itu pun sudah dikira di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagai aman amal soleh. Cuma tuan-tuan, persoalannya ada orang tanya ustaz tersebut tentang hijrah bagai-bagai. Sebenarnya nak mula daripada mana hijrah ini? Nak mula dari mana? Apa dia punya starter dia ataupun spark dia? Ada satu TV kan, nama TV Al-Hijrah. Tahu tak? TV Al-Hijrah. Bahasa kita, kita sebut hijrah. Tapi dalam bahasa yang lebih moden kita sebut transformasi. Transform. Trans melangkaui form bentuk, berubah bentuk. Dulu penyiaran hanya TV yang memaparkan cita-cita yang mungkinlah tak menambahkan iman tak menambahkan amal tapi TV Hijrah ni dia transform melangkaui bentuk yang baru penyiarannya lebih kepada islami itu TV Al Hijrah cuma persoalannya kita sebut hijrah berubah transform nak mula daripada mana asas untuk kita berhijrah berubah nak transform diri kita tak dapat tidak mestilah kita kena mula berdasarkan ayat al-Quran dalam surah ar radu pada ayat yang ke-11 ini asas tata untuk kita berubah apa dia surah Ar-Ra'du ayat yang ke-11? Tuan-tuan boleh rujuk dalam Al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. Inna allaha la yugayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim sesungguhnya Allah tidak akan mengubah nasib sesuatu kaum melainkan awak sendirilah kena berubah ini asas penghijrahan kenapa Allah letakkan ayat ni dalam surah ar-raqdu ar-raqdu ni apa maksud dia ar-raqdu maknanya petir ar maknanya kilat. ar maknanya panah. Seolah-olah memetir, memanah, mengilat. Diri orang yang nak berubah, awak kena faham perubahan itu nak mula dari mana? Mula dengan diri awak sendiri. Sebab itulah, kalau nak berubah kena mula dengan 3M. Nak hijrah kena mula dengan 3M. M yang pertama Mula dengan diri sendiri dulu. Mula dengan diri sendiri. Jangan mengharapkan. Oh sepatutnya kena buat macam ni. Awak kena buat begini. Kena buat begini. Tapi diri kita tidak berubah. Diri kita tidak menyumbang. Ini masalah. Ada sehari dua kan. Viral. Satu masjid di Merbuk. Namanya Masjid Al-Bushra. Masjid Al-Bushra di Merbuk kan. Banyak dapat WhatsApp. Grup-grup masjid, grup-grup AJK, grup-grup imam. Dapat masjid daripada jemaah, Dapat masjid daripada orang ramai. Uh, kami mengharapkan masjid jadi seperti Masjid Al-Bushra Merpuk. Ya bagus awak mengharapkan. Tapi apa sumbangan awak? Nak mengharapkan perubahan demikian, mula daripada mana? Inna Allah la yugayiru ma bi kaumin hatta yugayiru ma bi am Jom marilah sama-sama kita berkhidmat. Sama-sama membantu masjid dan surau. Barulah adanya perubahan. Kalau harap pada imam seorang. Harap pada pengurusi seorang. Harap pada AJK seorang. Takkan gerak. Takkan mampu. Sebab itulah nak mulakan perubahan. Mula dengan diri sendiri. Apa yang kita boleh sumbangkan sehinggalah jadi sampai sampai macam tu. Ini M yang pertama. M yang kedua, perubahan itu mestilah kita bermula dengan perkara-perkara yang kecil. Jangan nak ubah benda yang terlalu besar, nak ubah negara, nak ubah Amerika, nak ubah situ, nak ubah sini. Tetapi perkara asas basic thing kita kita lupa untuk lakukan perubahan. Ini M yang kedua. Dan M yang ketiga untuk melakukan perubahan mula dari sekarang. Mula dari sekarang. Mula dari sekarang tu pun lambat sebenarnya. Sebab apa? Sekarang tiga suku kata. Sekarang. Kita tukar, kita ubah Mula dari now ha, Itu lebih cepat sikit Sekarang tiga suku kata now Satu suku kata sahaja Sebab itu tuan-tuan Orang yang inginkan perubahan Tetapi pada masa Orang yang inginkan perubahan pada masa depan Tapi tindak tanduk dia tidak berubah Daripada apa yang dia lakukan pada hari ini Kata Albert Einstein, itu adalah orang yang gila. Dia mengharapkan perubahan pada masa akan datang. Okey, perubahan pada esok hari, perubahan pada minggu depan, perubahan pada bulan depan. Berubah sini, ni, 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 ni. Tapi tindakan dia tidak berubah. Sama je macam kemarin. Itu merupakan kata Albert Einstein, pemikiran orang yang yang bongok. We kata Albert Einstein we cannot solve the problem with the same thinking we use when we created them. Kita tak akan mampu menyelesaikan masalah di masa hadapan dalam masa tindakan kita pada hari ini sama macam sebelum-sebelum ini. Pasti akan menemui kegagalan. Sebab itu kegagalan orang yang nak melakukan perubahan dia biasanya sebab dua yang pertama, kenapakah kegagalan itu datang? Dia berpunca daripada yang pertamanya, orang yang kerjanya berfikir, tapi tidak benar buat apa-apa. Those who talk but never did. Mesyuarat aja hari-hari. Hari ini -hari. hari mesyuarat, lusa mesyuarat, tulak mesyuarat. Mesyuarat, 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 mesyuarat. Tindakannya tak ada. Macam mana nak berjaya? Betul tak? Mesyuarat, mesyuarat. Those who talk but never did. Kita kena buat macam ni. Plan kita begini. Strategi jangka panjangnya begini. Tapi tindakannya tak ada orang nak buat. Macam mana nak berjaya? Itu faktor yang pertama kegagalan. Yang kedua kenapa berlakunya kegagalan? Those who dig but never talk. Orang yang buat sesuatu tapi dia tak fikir dulu. Buat aja dulu apa strateginya tak ada. Macam mana dia nak berjaya? Maka dua ni lah kebiasaannya akan menemui kegagalan dalam suatu perubahan. Cuma ni tuan-tuan, bila kita sebut malam ni mengambil semangat nak masuknya ambang tahun baru hijrah. Kita kena akui orang yang nak hijrah dia akan berdepan dengan cabaran. Tak dapat tidak, pasti akan berdepan dengan cabaran. Samalah. Kalau kita nak jadi orang yang istiqamah kita akan berdepan dengan ujian. Kalau kita nak jadi orang yang ikhlas, kita akan berdepan dengan ujian. Begitu juga orang yang nak berubah, nak melakukan perubahan, nak melakukan tajdid pembaharuan, nak melakukan hijrah, nak melakukan transformasi, dia akan berdepan dengan ujian dan cabaran dia. Apa ujian orang yang nak berhijrah? Ini ada dua lah yang besar. Yang pertama kita sebut ujian dari sudut dalaman ujian dari sudut dalaman macam mana ujian dari sudut dalaman ni bagi orang yang nak taubat hijrah istiqamah ni dia akan berdepan dengan ujian dalam hatinya kerana talbisul iblis dibisik-bisikkan dengan bisikan daripada iblis iblis akan membisikkan dalam jiwa orang yang nak berhijrah supaya timbul perasaan ujub supaya timbul perasaan takabur supaya timbul perasaan riak, sumah dan pelbagai penyakit hati yang lain. Contoh kan, kita orang yang hijrah, orang yang taubat. Kita datang awal ke masjid contohnya kan. Subuh tu pukul 5.40 kita datang dah. Subuh 5.57 contoh. 5.40 kita dah sampai dah. Kita buka lampu, buka pintu dan sebagainya. Pandang kiri kanan tak ada orang. Kadang-kadang terdetik dalam hati. Kemah juga aku ni. <tid> oh, terbaik juga aku ni. Tok Bila tak datang lagi. Aku mari dia. Tok Imam tak nampak bayang lagi. Aku ada dah. Terbaik bah. Contoh kan. Sebenarnya itu talbisul iblis. Ini tak dapat tidak bagi orang yang nak hijrah. Ataupun orang yang telah hijrah. Ataupun orang yang istiqamah. Dia akan berdepan dengan ujian talbis bisikan-bisikan daripada iblis tadi. Masuk dah. Lima minit lagi. Last lah tuan-tuan. Cabaran -tuan. yang kedua orang yang nak melakukan hijrah. Dia akan berdepan dengan satu lagi ujian iaitu ujian luaran kita sebut. Apa dia ujian luaran ni bagi orang nak hijrah? Dia akan berdepan dengan mulut orang. Mulut orang. Orang akan kata je. Mulut orang ni kalau kita buat benda tak baik, dia akan kata, confirm. Tapi hak kita peliknya, kadang-kadang buat benda molek pun, ada juga mulut yang kata. Betul tak? Ada juga orang kata. Ana bertugas di masjid. Di bandar terasak KL. Ada seorang jemaah Ana ni, dia bagus. Dia, nak, dia bukan AJK, bukan Imam Bila. Tapi dia kalau ada kuliah, kalau ada kuliah, major kuliah ni dia yang Bawa ke depan. Dia pastikan ada air. Kalau hari Jumaat, pukul sebelah tu dia datang dah. Buka pintu, keluarkan tabung, siap-siap dengan lampu apa semua. Tapi, kita dengar daripada mulut orang lain, apa dia kata? Haji ni lebih sudu dari kuah, dia sebut. Dia bukan AJK pun, dia bukan uh, Imam Bilal pun. Tapi orang mengatakan dia, hmm, Haji ni lebih sudu dari kuah. AJK tak kalut macam ni. Dia sebut begitu. Barulah saya faham. Rupa-rupanya kalau kita buat baik pun akan ada juga orang yang orang yang mengata. Sebab itu kita sebut kalau kita yakin apa yang kita buat ni betul. Tak salah dari sudut syariah. Tak tindah orang bawah. Tak tarik orang atas. Buat sajalah. Mulut orang sampai bila-bila takkan habis. Tanah Pahang, Tanah Purba, kaya dengan aneka sejarah. Kalau kata sudah dikotor, jangan mudah diubah-ubah. Getah dibakar dalam pelita untuk menyuluh dalam perigi. Sepatah kata sudah dikotor, jangan mudah-mudah untuk kita ubah lagi. Buat sajalah, mulut orang tak akan habis. Sebab itu tuan-tuan, orang yang nak hijrah, dia memerlukan semangat. Kalau tak ada semangat, dia akan gagal dengan talbisul iblis. Orang yang nak hijrah, dia kena ada semangat. Kalau dia tak ada semangat, dia akan jatuh dengan mulut manusia. Semangat ni mahal. Sebab itu orang dulu sebut, hidup di dunia penuh cabaran. Patuh semangat, binasalah badan. Hidup di dunia, godaannya banyak. Hilang semangat, maruah tercampur. Hidup di dunia, banyak masalah lemah semangat, hidup akan susah. Hidup di dunia banyak cabaran. Patah semangat, binasalah badan. Bila semangat sudah patah, sebarang kerja takkan menyudah. Bila semangat sudah layu, masuk gelanggang mendapat malu. Bila semangat sudah padam, ke darat sesak, ke laut pun karam. Bila semangat sudahlah lemah, duduk berunding, patahlah lidah. Bila semangat sudah hilang, alamat hidup akan diperhambur orang. Bila orang kehilangan semangat, dia hidup bagaikan mayat. Bila semangat sudah lari daripada hidup, lebih baik dia mati. Bila semangat sudah menipis, tuah tercampur, maruah pun terhakir. Tapi ingat, kalau semangat sudah kukuh, sebarang kerja takkan tertangguh. Kalau semangat sudah berkobar menghadapi musuh takkan gentar. Bila semangat sudah menyala sebarang kerja takkan tergendala. Bila semangat sudah menggebu dicampuk dicabar takkan layu. Pokok pakalnya nak hijrah nak istiqamah dalam hijrah tak dapat tidak mesti kena bangkitkan semangat. Akhir kata tuan-tuan di akhir tahun ini jadilah kita orang yang berpendirian teguh duduk tegaknya amatlah kukuh diterperibut takkanlah roboh pendirian teguh dada pun penuh ditipu daya takkan terkecoh pendirian tegas gagah berani taat sumpah peganglah kita pada pada janji. Moga-moga tuan-tuan peringatan tazkirah kita pada malam ni menjadikan kita orang yang istiqamah di dalam melakukan penghijrahan dalam hidup kita dan kita akan jadikan tahun baru nanti tahun yang lebih baik daripada tahun ini insya-Allah. Qul qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.